Camera man? Video? Camera man, hidup lah tu. Hidup. Ah, hidup okey. Ni lah tak hidup, pakai spek dulu lah macam ni. Dah boleh pergi. Dah boleh. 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 Dah I don't know who you are, who you believe to be, but I like what I see. And you don't gotta be on movie screens, 'cause goddamn boy, you're for me. And don't call me a star in these old denim jeans. You are that thing. Stay the night, talk to me. Let's have a drink, boy, get lost with me. When you need to breathe, I'll make your heart beat twice as fast. Like a cigarette, and I will be your perfect match. Both of our lives, and we can lay side by side. Both down for the ride. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Uzawijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'rufin aw tasrin lisan. Dari Muhammad Yusri. Saya. Aku ni akan dikau dengan Nur Akmal. Akmalina. Nur Akmalina binti Muhammad Hashim yang berwakil wali bapanya kepada tu dengan mas kawinnya RM9,300 tunai. Aku terima nikah Nur Akmalina binti Muhammad Hashim dengan mas kawinnya RM9,300 tunai. Allahumma salli ala Muhammad. Baca. Kalau nama isteri ya? Isteri macam ni ya? Ha, nama isteri tu. Why not?